Hai semua, saya Kianu Azman akan bawakan anda senarai must watch dekat Astro Mart ini. Mega drama karya Siti Rosliza, Takdir Itu Milik Aku, lakonan Emma Maembong dan Shahizi Sam. Tiara pula menyajikan The Return of Queens of Malaysia Novelas Fasha Sanda dalam Malam Si Puteri. Tonton Astro Originals drama Cybercrime ID, lakonan Nai Daniel dan Amelia Henderson. Movie pun ada guys, Tilam Perca dan Sehari Sebelum Raya dengan barisan pelakon best-best. Untuk tahu lebih lanjut lagi, jangan lupa untuk tonton Astro.